哎，哇，阿米干吧，哇，真假，哇，阿爸明天上那这边灯亮些，再看这边，上班的不行啊 ，yes，OK， 哇，喂够啊，哼，见面啦，耶，来我又来。Mana? Bang mana? Bang mana? Bang tetek. Okey. Bukan bukan, kecil ikan. Kecil ikan.下来就对了。sudah ketok dia punya rumah. Sudah ketok pintu dia. Iya. Join. ，你转了，先转了，先转了。不掉去哦。哎，哎，怎么？哦，脱掉了。脱掉哦，旧的还是新的？哦。这是当打枪了，五八呀。走那么狂啊！不是这样哦，你钓到几条？啊，看到有没有打你了？你啊，兄弟，里面加烂吗？有没有都？少动了几哦？哈哈，还在那里少动？哦，他刚才打钓的时候断的，还大只的嘞嘞。哈哈哈！哇，大叔的，在这个这里说动，这里不动。哦，中了 ，yes， 丢哪里？刚才你丢哪里？去前面吧，哈。对啊，下去它就在这个桶的下面哦，它就是那个文江头那边哦。你说吃了，我不是不懂啊，嗯，这个就有拉的，摸啊摸带很累哦，跟几个钓，去钓边度啊？钓边度？你又搵到食噶啦？啊，吃了不用点，不要动哦。喺上晒嚟咯，你讲我响度啊？边个讲冇响度？嗯，又骗我。
很轻不了吃到。哦，大只。啊，来拍照。整个都走，两个全部手动一点，左手一点，左手一点。给喽，你不可以给的。你小宝没有手动。嗯，一百手动了。Ya Masita, ini yang betul ni Masita. Ada bunyi oh, tuk tuk tuk.Wih, dah lalu makan ni besar deh. Kau sotong tayo-tayo? Oh, tayo. You punya udang cantik. Ada bunyi lagi. Srek, srek, srek. Dia kau pengen pan kau. Tak kau sotong ni lah.Orang lama lah. Orang lama. Saya nak pergi jauh. Ini tidak besar. Ini tidak besar.可以咬我！对，咁样打啊？打直啦，而家可以打直噶啦。哦，哦，哎呀，冇鸡又十吨啊，落啊十吨。1kg masuk air 1kg. Banyak oh. Aduh sudah terus. Ayuh. Yau tot dia. Da zi oh, wei, kuai dian xia shou dong da zi, ba sha ba sha ba sha. Luo jia luo jia.大只大只，哇！哎，小姐，哎，小姐，转过来，我们两个人一起拍，拍我一个人先。OK， 来，左岸，快点。对，拍我们两个人先，这样子下面缝它，啊，缝了，嗯。拍到我们两个人头嘛？拍到。啊 ，OK。OK， 你拍他个人，他个人拍他个人。回去很快的，直接，我放去那个婴儿那边啊，等到礼拜拿硬硬啊。Potong ayam, ite, lembu. Wah, kentu saya nyawa ini dah yang mana tu? Mari.
放那个什么出去哦。你看这里呀、啊。哦，后面，后面，然后。后面了，停了。后面。后面来来来来，我来。来，来我们。Ada bi kain besar. Ada ikan sambi. Ikan hondo ho, tengok oh. Hmm. Sen hoi nak cuy pa apa dah oh. Tinggal itu mulut saja. Tinggal mulut. Mau bahan, kena bahan. Ini apa? Talang. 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 Potong. Potong. Okay. Okay. Okay.哇！哇，这个什么漂亮？应该也是八，应该也是八，对不对？好了，我给他来给，嗯。